Kisah Nabi Lut dan kaum Sodom yang diazab. Kisah Nabi Lut alaihi salam merupakan antara sirah yang populer bukan sahaja dalam kalangan umat Islam bahkan penganut Kristen dan Yahudi. Hal ini berikutan penemuan bekas penempatan manusia yang terkubur di sekitar Laut Mati yang mengukuhkan lagi bukti kewujudan kota Sodom dan kaum Nabi Lut seperti yang diceritakan dalam Al-Quran. Kisah ini juga disingkap di dalam kitab lain seperti Injil Perjanjian Lama. Salasilah keturunan Nabi Lut. Nabi Lut alaihi salam bin Ha'aran bin Azar merupakan anak saudara Nabi Ibrahim alaihi salam. Baginda beriman kepada ajaran agama yang disampaikan Nabi Ibrahim. Baginda mengikut Nabi Ibrahim berdakwah ke negeri Babylon. Dalam perjalanan ke negeri tersebut, Baginda membuat keputusan dengan memilih untuk tinggal di negeri Sodom. Nabi Lut telah diutuskan Allah untuk menyampaikan dakwah kepada kaum yang berada di kota Sodom. Seperti yang firman Allah di dalam surah Al-Ankabut ayat 26. Maksudnya, setelah itu Lut beriman kepadanya dan Nabi Ibrahim pun berkata, "Aku hendak berhijrah kepada Tuhanku. Sesungguhnya dialah Jua yang Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana." Baginda pun memulakan kehidupannya di kota Sodom di mana dia berkahwin dengan wanita bernama Wailah serta dikurniakan 2 orang anak perempuan. Bermulanya dakwah Nabi Lut alaihi salam. Kaum Nabi Lut merupakan antara kaum yang paling hina dalam sejarah peradaban manusia di mana mereka melakukan perbuatan keji seperti merompak, mencuri, serta melakukan seks dengan jantina sejenis yaitu homoseksual. Homoseksual merupakan perbuatan jijik yang pernah dilakukan manusia, yakni Allah melaknat mereka yang melakukan perbuatan yang bertentangan fitrah itu. Allah berfirman di dalam Al-Quran dalam surah Al-A'raf ayat 80. Maksudnya, dan Nabi Lut juga, kami utuskan. Ingatlah ketika ia berkata kepada kaumnya, "Patutkah kamu melakukan perbuatan yang keji, yang tidak pernah dilakukan oleh seorang pun dari penduduk alam ini sebelum kamu?" Di tengah-tengah kesesatan yang nyata yang membelenggu kaum Nabi Lut, Baginda memulakan dakwahnya setelah diutuskan Allah dengan secara lembut mengajak kaumnya meninggalkan perbuatan terkutuk itu. Baginda menyatakan bahwa Allah telah mengurniakan nikmat berupa istri-istri yakni yang paling halal untuk menemani mereka manakala para suami bagi istri dan bukanlah yang sebaliknya. Namun apa yang dibalas oleh kaum Nabi Lut kepada Baginda adalah cacian dan penghinaan. Baginda menasihati kaumnya bahwa azab Allah akan menimpa mereka sekiranya mereka tidak berhenti daripada melakukan perbuatan keji itu. Lalu kaumnya menghalau Baginda daripada negeri itu. Allah berfirman dalam surah An-Naml ayat 56. Maksudnya, maka kaumnya tidak menjawab selain dari berkata, "Usirlah Lut dan pengikut-pengikutnya dari bandar kamu ini. Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang mendakwakan dirinya bersih suci." Kemungkaran kaum Nabi Lut alaihi salam. Kaum Nabi Lut terus bergelumang dengan dosa. Mereka mengkhianati teman di pesta-pesta. Lelaki meminati dan memakai pakaian wanita, bahkan ramai di antara mereka yang melakukan perbuatan seksual di tempat awam tanpa ada rasa malu. Dosa-dosa mereka pada ketika itu amatlah hina sehinggakan sebahagian ulama menafsirkan perbuatan mereka lebih terkutuk daripada binatang di mana ianya melanggar norma agama. Sekali lagi Baginda mendatangi kaumnya.
Baginda menasihati supaya mereka kembali kepada fitrah serta meninggalkan maksiat yang dilakukan. Peringatan ancaman berbentuk azab Allah turut dinyatakan Baginda sekiranya kaumnya tetap berdegil. Baginda melihat dakwahnya di jalan buntu apabila kaumnya meminta supaya azab disegerakan. Seperti yang dinukilkan dalam surah Al-Ankabut ayat 29. Maksudnya, patutkah kamu mendatangi orang lelaki, untuk memuaskan nafsu syahwat kamu? Dan kamu memotong jalan lalu lalang, untuk tujuan jahat kamu. Dan kamu pula melakukan perbuatan yang mungkar di tempat-tempat perhimpunan kamu, maka kaumnya tidak menjawab selain daripada berkata, secara mengejek-ejek, datangkanlah kepada kami azab dari Allah, yang engkau janjikan itu, jika betul engkau dari orang-orang yang benar. Kehadiran malaikat. Tidak lama kemudian, terdapat 3 orang malaikat, berupa pemuda, masuk ke kota Sodom lalu pergi ke rumah Nabi Lut alaihi salam. Ulama mentafsirkan 3 orang malaikat yang mendatangi Nabi Lut ialah malaikat Jibril, Mikail dan Israfil, yakni setelah malaikat tersebut memberi perhabaran gembira tentang kelahiran Nabi Ishak kepada Nabi Ibrahim. Pemuda itu menemui anak perempuan Nabi Lut lalu bertanyakan tentang Baginda serta menyatakan hasrat ingin bermalam di rumah mereka. Anak perempuan Nabi Lut menyuruh mereka supaya menunggu di situ sebentar, bimbang sekiranya berita tentang pemuda tampan ingin bermalam di rumah mereka tersebar ke seluruh kampung. Berita tentang kehadiran pemuda itu sampai ke pengetahuan Baginda. Namun, Baginda khawatir kaumnya akan datang mengganggu tetamunya. Sehubungan itu, Baginda meminta seluruh ahli keluarganya untuk merahasiakan keberadaan mereka, tambahan pula mereka akan bermalam di rumahnya. Wailah, yaitu istri Nabi Lut yang juga menyokong tindakan kotor kaumnya, segera memberitahu kaumnya bahwa terdapat 3 pemuda tampan di rumahnya. Tidak lama kemudian, pintu rumah Nabi Lut diketuk. Baginda didatangi kaumnya yang memohon agar pemuda tersebut diberikan kepada mereka bagi memenuhi kehendak hawa nafsu kaumnya. Baginda menasihati kaumnya bahwa Baginda mempunyai 2 anak perempuan. Maka nikahilah mereka, bergaullah dengan cara yang Allah reda serta meminta supaya tetamunya tidak diganggu. Kaumnya menjawab seperti dalam surah Hud ayat 79. Mereka menjawab, sesungguhnya engkau telah pun mengetahui bahwa kami tidak ada sebarang hajat kepada anak-anak perempuanmu. Dan sebenarnya engkau sedia mengetahui akan apa yang kami kehendaki. Kaum Nabi Lut tetap berdegil dan bertegas menginginkan pemuda itu. Pintu rumah Baginda berjaya dibuka. Namun, dengan izin Allah, mata kaum Nabi Lut dikaburkan pandangan di mana malaikat yang berupa manusia itu tidak kelihatan. Maka selamatlah pemuda itu daripada perbuatan keji kaum Sodom ini. Kota Sodom dibinasakan. Malaikat tersebut mendatangi Baginda untuk memberi perhabaran bahwa kaum Baginda akan diazab Allah. Mereka berpesan supaya Baginda dan keluarganya pergi meninggalkan kota Sodom di waktu malam karena tempat itu akan dibinasakan pagi dan semasa meninggalkan tempat kota ini. Janganlah kamu menoleh ke belakang. Malam itu, Nabi Lut serta keluarganya segera meninggalkan tempat itu. Dalam perjalanan, istri Baginda bergerak semakin perlahan dan akhirnya menoleh ke belakang. Istri Baginda tidak mengikuti penghijrah Baginda, sesungguhnya dia termasuk dalam golongan yang dibinasakan atas perbuatannya. Setibanya pagi, malaikat pun melaksanakan tanggung jawab untuk mengazab kaum Sodom ini.
Negeri itu digoncangkan di mana bahagian atas ke bawah dan begitu juga sebaliknya. Seorang malaikat menggerakkan sayapnya lalu negeri itu diterbalikkan. Kemudian, kaum Nabi Lut dihujani dengan batuan yang panas seperti bara api secara bertubi-tubi menimpa mereka. Demikianlah balasan Allah terhadap kaum yang hanya mengikut hawa nafsu sendiri. Kisah azab yang menimpa kaum Sodom ini diriwayatkan dalam surah Al-A'raf ayat 84. Maksudnya, dan kami telah menghujani mereka dengan hujan, batu yang membinasakan. Oleh itu, lihatlah, bagaimana akibat orang-orang yang melakukan kesalahan. Kami pasti tiada satupun umat yang mahu kisah kaum Nabi Lut ini berulang kembali kerana sekiranya ia terjadi, bukan satu golongan, yang membuat kemungkaran, sahaja yang dibinasakan malah seluruhnya.